ini guys, Bean Boozled Challenge ya. Yeah. Dalam reaction mereka macam mana dapat menangani makan dan tidak. Untuk play this one night. We'll see. Okay. Ini yang berani-berani, yang semua berani-berani nih. Nah, betul. Muka-muka berani nih. Ijan want to play rice. Nah. Oke, okay, Bulan. What color? What's that? Kenalan? Kenalan nak yang barang? Stinky. Perisa apa? Tak nak stinky ke kena nak? Wah, no reaction at all. Tepuk tuan bulan ni. Boleh tahan. What? Champion. Rasa apa? Ya ke? Ha? Kenalan dah? Tak tahu. Tak tahu. Awas, aku jangan rasa steam bak ya. Tak tahu. Oh, ikan om. Mesin. Pusing tidak ada. Pusing. Pusing. Mana mana. Warna biru. Warna biru. Butter popcorn ataupun teripoyang yang yummy. Hello, nak kuning. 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 Apim ke? Kuning. Ke arah sana. Ah, om. Kajau, ayo kan nona. Tanah kajau, okay. Okay kati, ha kajau ke? Okay kati. Okay kan nona. Kena nona kan? Nona. Roasted egg crack, ataupun kita popcorn kerja. Tanah aku mahaling. Popcornan. Asal aja. Okay, good. Selamat ya, dia makan popcorn nong. Langsungan. Kena sama. Laka. Sama kanan kuning on asam. Nah, bauan an pun jauh. Jauh. Jauh kan? Kacau kan? Ah. Oh, selamat. Lah on anjing. Selamat ha. Kan on. On an. Spin on. Okey, boleh. Kalau nan orange. Putih tak biru-biru nak. Putih biru-biru. Jane on. Tutti frutti ni. Jane. Pilih kan. Janan. Mengebuk kan ini dah, mengebuk. Kena si presanan on a. Kajau. Tanah kajau untuk penas. Mana on? Okey dah. Frutti dah, buah-buahan dah. No buah. No buah lah ni. Janan kan dia dah kau semua tanam kan. Boleh tahan on ni, lelan dah on. Lelan, fruit lah. Tanah ha, rasa buah. Okay ataupun dah. Rasa stukin bubutung. Biru. Biru. Nak rasa nak. Oh, antara berry ataupun. Berry, ataupun. Toothpaste, obat gigi. Obat gigi. Ah, mana kak obat gigi? Obat gigi. Kajau lagu mana? Obat gigi, okey. Oh, okey. Ini kak An Om, mana sih nama? Blow. Obat gigi. Lah hijau. Jus ataupun kenunan ni. Masak. Burger. Kenan? Burger ya. Burger. Oh, tak urung. Aduh, jangan tak urung. Ah, coba. Ibu. Nana. Ayo kah? Tak urung ya ataupun nan? Bogat. Ataupun buah pear. Buah pear. Teka kan ni buah pear kita ong. Buah pear nan. Lelan. Si kakak op. Jangan kan nan. Oh si jangan. Buah pear. Buah pear ataupun tak urung nan deh.
Neh, maim kamu nan tepi na tilale. Nan, ga usuk ka lo ka pa. Kena nasong. Lah, pitam. Lah, pitam. Nah. No, ano ko de? Kena nan nasong. Amlo na pitam. Dinya te stinky bug are ha. Atu lusong. Toasted marshmallow ataupun kat. Ya no ha de. Pitam. Kay pa. Nampi ano ko ko de. Ya no. Putih ha ne jan ya. Putih coklat. Tuli. Jan ni ko de. Asong. Tibet, what this? Not the song. Nunun na. Nakasunutan. Nunun na. Nunun na. Ano yun? Kanun ha, kanun ha. Kanun na. Kanun, kanun na. Talusong kita. Sawin eh. Sawin. Wala tabu. Ne, mag-ing. Talusong. Sa'yo, dutara ba? Wala tabu. Jason, Tibet. Baunan, baunan. Ya, bak. Ting bak dah. Butuh lusung dah. Butuh lusung. Apa, bura? On, ikan. Selamat teman Adewan. Si teh, si kajau lima lo kan ni. Si teh. Salah, salah, sudah. Biru. Biru ke belah? Biru. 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 Bilang anak. Anak on. Kalau nak kalau buah ah kalau ni belae ha kan. Kena inang bak inang bak untuk kan kan inang bak. Cipan. Tekan nang dewan. Perusahaan ni dah kok. Ni dah aku man ba. Sip ya. Aku pusah ni. Kita lagi pusah tak? Irak ke. Nenok nenokan. Irak ataupun nun. Nyerak nyerak. Dah nyerak. Buah rak. Buah rak, buah rak. Ataupun buah kuman. Buah. Ataupun buah. Buah peach. Oh, buat gigi. Buat gigi. Kenapa? Kalau biru. Buah peach. Buah peach. Buah peach. Oh, kajau kan apa? Asuh dah kamu. Tidak. Nyuhu-nyuhu pengusilan. Nyuhu pengusilan ya. Angkewan. Angkewanan. Jaga. Ya, no, ini telusong meredin. Si egg. Si egg. Telur butung. Egg telur butung ataupun kat lah. Telur butung ataupun... Fruity. Putih te kuning. Popcorn lah. Atau popcorn. Memang ini telur butungnya. Sok ya, minjata. Minjata ya, kemanta. Kuning. Mau sebut, jadi dua. Ini apa ke mie-nya? Mie-nya. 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 Popcorn dong. Popcorn aja, nanti kalau salah kok gak kerja. Si... Oh, ah. Yes, selamat. Biru kalau. Enak kau doang kan? Aku ilan lah ha. Coba. Pesak ke? Kenan. Pesak gigi round. Obat gigi. Idem kan? Si imbara ada kalau nanti tuan. Berry blue. Berry blue. Oh, selamat. Coba aku ke. Nih udah kan ini. Oh, berry berry. Beri-beri. Butter popcorn. Butter popcorn. Ataupun oh pen one dan ada pun dah lakukan. Antara rotten egg mana? Rotten egg. Tengok payo ikan. Asal asal tengok payo ikan. Di sana. Di kalung nak ni lilin. Oh popcorn yes. Popcornnya oh. Ini penun baut asong makan ya. Hmm, boleh pihak gak amai walaupun hati ya. Dan kata pitam. Apa pitamnya? Pitam dan brown apa brown? Brown brown. Ya deh urip. Dan halo. Si, you see kan yang kita ni color-color ni yang you see the candy color. Ni ni ni. Brown ada. Aneh ha, aneh di tu. Ini lembulan kam nan. Tenang kan nan, pitam nan ha. Si lepitam ha kalau pitam nan. Si jenis tu. Lem aneh ha kalau pitam nan. Ini dah. Anu kalau di tu. Si pitam nan. Aneh. Aneh gua lah kelama aneh lah. Oh si si. Yes. Jangan. Yon ini kayak jan. Alah, ini kelan gue. Iya, kena jan. Kena kah? Kena nak, noh nak? Kena nak asung, adik. Kena asung, telusung. Kak, kak, kak. Kak, ikan nak. Hmm.
Jenang-jenang pidah. Ataupun popcorn. Popcorn tanah am kan popcorn kan noh nak. Tanah am popcorn kan noh nak. Oke, telah butung. Ayo kah? Mi. Ah, oke. Popcorn, popcorn apa? Azung juga kosong. Ya sama akak. Baik, kata kata sama nyuap pusing kan? Pusing berkali-kali tak ada cara lain. Sama juga ketika sama. Dia boleh kena kita jangan. Ataupun marshmallow. Oh, lang maadi lo kan. Bulan anan. San Anderson. San im habe. San je. Tolong mun ke. Tolong. Kenun jenan. Aha. Mana putih tek ketanya nak belah-belah mana putih tek belah-belah nak perisan mana ada boleh siapa yang masak anak kata siapa sama dry dishwasher oh payu bau payu payu it ataupun kenulang kajau nak ne basah dua sini dah basah jadi dua dishwasher dah nun birthday cake birthday cake ya ataupun payu it payu it Rotten egg. Lah kuning bit. Enggak ya. Siapa sama kita telok kalau dep rasa kan. Diak dah som song kesong. Lu dah song gula apa? Gula popcorn ka on atau popcorn. Popcorn. Popcorn lah kan. Ini 6 dah belajar. Nalu tu. Jaga seru tak. Oh, stinky socks ataupun. Bustokin, sakit tung. Kenung kah? Bueno, bustokin dulu. Ini kan nuna. Tek lampu bustokin. Lampu sama kan? Tek lokal. Dia makan popcorn. Jaga sis betuah. Betuah dia. Tanah am di telah butung nuna. Tien bulan an. Sorry. Pesan stokin bu. Lu tak lulu. Kan nuna. Dishwasher. Payo it. Oh, salah. Payo it. Dang lang bulan kumain. Tebo dah orang si reaction na. Si si the face. Kanono ka. Kanono dito. Ngapalam. Tekna. Tekuna dia ni ma adi tu pi ang ma pa sang kat ke si. Ilang mani deh. Kanono ma adi na. Popcorn ni dah. Avin upa din dalo habere bu na. Neon. Dapat nampu na. Jusin bo. Payo it lo kagrek. Payo it. Sayo nang na. Mang nyeli ngau kena nok na. Ke bara bara em nok na. Kena kacang. Aku sih kena aksong. Kaloren. Saklah coba net net tau bagus. Darah dalam popcorn. Tukin darah ataupun. Saya coba ukur yang kamu. Jadi dia bete. Dia main kalau pertama kalau pamilia ada dia. Bubua ataupun bustukin lo kan nanti aku. Tekilah nanti. Aku guna dedek pun. Gunan bustukin tepung bubua. Bubua ya? Bubua. Mahapian mau dia kadang mandi. Popcorn fruit. Bunu tu ate bunu. Saput apa? Kenonon ona. Kan di sampo. Bau ni lah kalau kata. Kenanam on? Kenanam dah. Yang warna merah dah. Belanan. Oh, sepan ha kelan. Oh, sepan ha kelan ni. Kenan je ni. Belah dah dot dah brown ah. Tentang tolong belan barat. Nah, perasa nonan aku. Pomegranate, kena pomegranate kan? Pomegranate. Pomegranate dahin ataupun bu plaster plaster handy plus susu lah udah lah. Pomegranate. Wangi kan? Ana shampoo.
Neng buah. Oh mau gerakin? Buah. Halokah? Halokah. Bulan ni si bulan ni jam rasa ni nak kumani lim. Cappuccino, cappuccino kan? Cappuccino. Tanah am cappuccino. Iba, yon tu play kan ba? Atay dahin bawang. Si. Cappuccino, kuih nak kalau nak. Kalau ha dah play, play si. Tanah am dah kerja. I just want to try it. Little bit. Little bit. Little bit. Mana hijau? Bulan sakit lim kan? Amber try later. Ambaranok na te, mang jeli ngau. Jabat-jabat na lang hanit ti. Toasted marshmallow. Bagi ka, nakacoba yung pula ni. Nakala na doon. Bukaw sa klilim na ang kala. Ako yung sikwit ang buta. Ako ho? Bye. Ano ka doon? Buo, repa ko ang dang. Buka na ni ka. No tak we. Bulan ayo kapan jelak nang kreko. Ket nang krek. Sak bulan can I try little. Padik una jelak rasa. Teh, emba emba try again. Kajau. Emba. Emba want to play. What emba? Pusing ya, Mbak. Pusing ya. Pusing ya. Nah, ke nono ya, Mbak. Nono ya, Mbak. Strawberry, banana, smoothie, and dead fish jaga. Ataupun patay masik ya, Mbak. Jika. Ada. Ayo ke, Mbak. Ya ke deh, Mbak. Kajo. Kajau deh mbah. Ini budak tu dapat ni. Kajau? Aku ke? Oh, buah kan? Kadap kemen ni? Strawberry. Cuba tes. No, nanti. No, habara cuba tes. Habara cuba tes. Oh, strawberry ke? Masik. Yang paling hangat. Strawberry. Kau tak ni apa? Keful, keful. Meli. Keful. Oh, bukan tuan. Anak yang paling bela, bela, bela. Belah ni paling onte. Hilang tahan hot challenge sama ni. Hot challenge. No. Tahan kelo lah hanit tu. Mu. Main ini. Satu kali saja. Anak-anak nembel kat mahal kan anak bau mana. Main ini. Tapi dia orang main level 1 dulu, jangan main yang tu. Ya. Main level 1 dulu. Oke. Okay. Siapa dulu? Kalau Imran. Aku ya. Ket, naring-naring, you read the instruction here. You see the label of the hot here. Okay. You should take this color first from beginning. Hey, nanti tu ah. Nah, cepat. Mangka mangka. Eh nanti juan kan. Nang do nang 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 ada kawan. Tulah ni cabe hendak. Ha? Kedur nang nang. Ya kan boleh beli lu ke? Hari kayak kau tak ingat mana? Ice cream mata kan beli dia. Hadit tu. Memang punya pesan. Hanit. Kalau nunca lah debe. Hijau. Hijau. Debe. Alat itu. Im luro. Kakak perabotin. Perabotin. Ita dia tanya ngam hati ya perabotin. Tahu. Kata suam dah sih. Belum petut. On mau coba on, tidak mau. Saya pun tidak mau. Pengajar dia deh. Ini pengajar dah. Tangka kalau cari tu aduh. Mo, Hanita ya, anu pernah na. Nunak kuri nak re. Alah ini coba nanti baru jalapin. No no no, lubun dua anit. Lubun dua mana? Oh Hanita ya, ayo. Kak kata ke. Nah. Cepat dah bulan aku mana ni tu. Ana na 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 na. It's something sweet. Sekuat nak ke? Kalau nak ke?